أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولا استعانة إلا به. والحمد لله ولا ثناء إلا عليه. والصلاة والسلام على رحمة الله للعالمين ومثل ختام سائر الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ونقول اللهم أجرنا من النار ونقول اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى واخبرنا ولهذه الأمة المحمدية بخيرة خير حيث كانوا وأينما كانوا فإنك تقدر ونحن لا نقدر وإنك على كل شيء قدير. فأنت تعلم ونحن لا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. اللهم اجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. بشرنا بإحسانك في الدنيا يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واغفر لنا بجودك يوم القيامة يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وارزقنا بعفوك يوم نشور شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم يا ربنا صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد واغشه اللهم بنورك كما غشيته سحابة التجليات فنظر إلى وجهك الكريم وبحقيقة الحقائق كلم مولاه العظيم الذي أعاده من كل سوء. اللهم فرج كربنا كما وعدت أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء وعلى آله وصحبه. اللهم آمين يا كريم. Alhamdulillah, kita mensyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan limpahan hidayah dan taufik daripada Allah. Maka pada malam ini dari sekali Allah Subhanahu wa taala berikan kesempatan kepada kita untuk berada dalam majlis ini. Mudah-mudahan semua kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dilimpahi dan dicurahi dengan rahmat, ketenangan, keredaan dan mendengar doa daripada para malaikat insyaallah. Mudah-mudahan berkat kita berada dalam majlis yang seumpama ini akan bertambah kelezatan kita dan bertambah keyakinan kita dalam melakukan serta melaksanakan tidak perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita doakan dan terus berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hidupkan kita sebagai orang Islam, nanti kita sebagai Muslim dibangkitkan nanti di akhirat untuk dihibur di mahsyar di hadapan hadapan Allah juga sebagai seorang Muslim yang Allah Subhanahu wa taala terima segala amalan kita dan disempurnakan segala kekurangan kita dalam melakukan amal taat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita laksanakannya. Mudah-mudahan keberkatan itu akan sentiasa bertambah dalam kehidupan kita insyaallah. Lebih lagi kita sudah berada pada bulan Rajab dan tidak berapa lama lagi insyaallah kita akan bertemu dengan Ramadan. Maka seperti mana menjadi kebiasaan salafus salihin, para salaf itu sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bila menjelang atau menjelang bulan Rajab. Mereka berdoa kepada Allah, Allahumma barik lana fi Rajabin wa balighna Sya'ban wa Ramadan. Yaitu mudah-mudahan semua kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bulan Rajab ini dan diberikan kesempatan untuk kita sampai bertemu dengan bulan Sya'ban seterusnya Ramadan untuk kita dapat peluang kebaikan yang berlipat kali ganda yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Rajab termasuk daripada bulan yang ada keistimewaan yang tersendiri, ada peristiwa-peristiwa besar yang berlaku dalam Rajab antara Al-Isra wal Mi'raj.
Dan bulan Rajab ini termasuk daripada bulan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, "Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran." Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Yaitu jumlah bulan dalam jumlah bulan bulan yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan itu, Allah tentukan itu 12 bulan. 4 bulan daripada 12 bulan dalam setahun itu adalah bulan-bulan haram, dan bulan-bulan haram ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kita, salasatul mutawaliyatun, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, wal Muharram, wa Rajab Mudhar alladzi baina Jumadaini wa Sya'ban. 4 bulan haram itu pertama 3 bulan yang berturut-turut, itu bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dan juga bulan Muharram. Dan 1 bulan lagi yaitu Rajab, bulan Rajab Mudhar alladzi baina Jumadaini wa Sya'ban. Itu bulan Rajab ini duduk di antara Jumadil Ula dan juga Jumadil Akhirah. Itu kita bagi Jumadil Awal dan Jumadil Akhir wa Sya'ban, dan juga bulan Sya'ban. Jadi di antara 2 Jumadil Ula dan Akhirah dan juga Sya'ban itu letak duduknya bulan Rajab. Dan kita sudah berada dalam bulan Rajab ini, termasuk bulan-bulan haram yang punya keistimewaannya untuk kita lipat gandakan amal kita insyaallah mudah-mudahan, dan banyak kita memohon ampun beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keberkatan bulan Rajab ini akan menyampaikan kita pada bulan Syawal dan seterusnya Ramadan insyaallah. Allahumma amin ya karim. Baik, pada malam ini kita sama sekali insyaallah kita Husnul Arifin. Seperti yang kita maklumi, kitab yang telah pun dikarang disusun oleh Imam Ghazali dan Imam An-Nawawi alaihi rahmatullahi wa ridwanuhu, wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi fitnatihi amin. Dan kitab kita ini telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu kita oleh guru kita Syekhina Faqih Barak Ustaz Ahmad Zamzam, hafizahullah wa saddada khutah, wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi fitnatihi amin. Kita masih lagi dalam bab yang berkaitan dengan perkataan-perkataan ataupun kata-kata hikmah yang diucapkan oleh para ulama dan wali-wali Allah as-salihin. Kata-kata hikmah yang diucapkan oleh para salihin, itu para ulama yang walaupun seperti mana kita sebut sebelum ini, walaupun ungkapan-ungkapan perkataan ini bukanlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi apa yang disebutkan itu adalah tidak lain daripada kandungan dan petunjuk hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun dia bukan hadis, tetapi dia sebahagian dari kata-kata hikmah yang Allah Subhanahu wa taala ilhamkan kepada para ulama dan para auliya as-salihin, terakhir perkataan ini di atas ungkapan lidah mereka, berkat daripada jernih hati mereka dan kuat istiqamah ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan-perkataan ini adalah sangat baik untuk kita hayati dan dijadikan panduan dalam kehidupan kita insyaallah. Malam ini kita sambung pada surat 137, yaitu pada ungkapan kata-kata yang ke-59. Pada muka surat 137 bagi yang ada kitab dan mencetakkan jauhi. Yang Rumi barangkali nomor dia punya muka surat tu lari sikit, tapi tengok pada kata-kata hikmah yang ke-59. Seperti mana yang disebutkan di sini, qala al-musannif rahimahullah fi martajala lana syekhuna hadza hafizahullah wa saddada khutah wa nafa'ana Allah bi 'ulumihima wa 'ulumil ulama as-salihin al-atqiya fi ad-darain amin. Berkata Ali bin Nasr, rahimahullah, aku melihat Khalil bin Ahmad rahimahullah ta'ala di dalam tidurku, lalu aku berkata dalam hatiku, aku tidak melihat seseorang yang lebih bijak daripadanya. Maka aku terus bertanya kepadanya, bagaimanakah Allah telah membalas segala amalanmu? Lalu Khalil rahimahullah ta'ala menjawab,
bukankah engkau telah melihat keadaanku sekarang ini? Maka sebenarnya tidak ada sesuatu yang lebih berharga daripada perkataan Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah. Bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin min Allah. Bismillah ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillah wa la isti'anata illa bih. Walhamdulillah wa la thanaa'a illa 'alayh. Wassalatu wassalamu 'ala rahmatillahi lil 'alamin wa misli khitami lisa'iril anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa 'ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Wa qulu Allahumma ajirna minan nar wa qulu Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى واغفر لنا ولهذه الأمة المحمدية الخيرة خير حيث كانوا وأينما كانوا فإنك تقدر ونحن لا نقدر وإنك على كل شيء قدير. فأنت تعلم ونحن لا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. اللهم اجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. بشرنا بإحسانك في الدنيا يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واغفر لنا بجودك يوم القيامة يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وارزقنا بعفوك يوم نشور شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم يا ربنا صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد. واغشه اللهم بنورك كما غشيته سحابة التجليات فنظر إلى وجهك الكريم. وبحقيقة الحقائق كلم مولاه العظيم الذي أعاده من كل سوء. اللهم فرج كربنا كما وعدت. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. وعلى آله وصحبه اللهم آمين يا كريم. Alhamdulillah, kita mensyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan limpahan hidayah dan taufik daripada Allah. Maka pada malam ini dari sekali Allah Subhanahu wa taala berikan kesempatan kepada kita untuk berada dalam majlis ini. Mudah-mudahan semua kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dilimpahi dan dicurahi dari rahmat, ketenangan, keredaan dan mendapat doa daripada para malaikat insyaallah. Mudah-mudahan berkat kita berada dalam majlis yang seumpama ini akan bertambah kelezatan kita dan bertambah keyakinan kita dalam melakukan serta melaksanakan titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan dan terus berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hidupkan kita sebagai orang Islam, nanti kita sebagai Muslim dibangkitkan nanti di akhirat untuk dihibur di mahsyar di hadapan Allah juga sebagai seorang Muslim yang Allah Subhanahu wa taala terima segala amalan kita dan disempurnakan segala kekurangan kita dalam melakukan amal taat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita laksanakannya. Mudah-mudahan keberkatan itu akan sentiasa bertambah dalam kehidupan kita insyaallah. Lebih lagi kita sudah berada pada bulan Rajab dan tidak berapa lama lagi insyaallah kita akan bertemu dengan Ramadan. Maka seperti mana menjadi kebiasaan salafus salihin, para salaf itu sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bila menjelang atau menjelang bulan Rajab. Mereka berdoa kepada Allah, Allahumma barik lana fi Rajabin wa balighna Sya'ban wa Ramadan. Yaitu mudah-mudahan semua kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bulan Rajab ini
dan diberikan kesempatan untuk kita sampai bertemu dengan bulan Sya'ban seterusnya Ramadan untuk kita dapat peluang kebaikan yang berlipat kali ganda yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Rajab termasuk daripada bulan yang ada keistimewaan yang tersendiri, ada peristiwa-peristiwa besar yang dilakukan dalam Rajab antara Al-Isra wal Mi'raj. Dan bulan Rajab ini termasuk daripada bulan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, "Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran." Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Yaitu jumlah bulan dalam jumlah bulan bulan yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan itu, Allah tentukan itu 12 bulan. 4 bulan daripada 12 bulan dalam setahun itu adalah bulan-bulan haram, dan bulan-bulan haram ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kita, salasatul mutawaliyatun, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, wal Muharram, wa Rajab Mudhar alladzi baina Jumadain wa Sya'ban. 4 bulan haram itu, pertama 3 bulan yang berturut-turut, itu bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dan juga bulan Muharram. Dan 1 bulan lagi yaitu Rajab, bulan Rajab Mudhar alladzi baina Jumadain wa Sya'ban. Itu bulan Rajab ini duduk di antara Jumadil Ula dan juga Jumadil Akhir. Itu kita bagi Jumadil Awal dan Jumadil Akhir wa Sya'ban, dan juga bulan Sya'ban. Jadi di antara 2 Jumadil Ula dan Akhir dan juga Sya'ban itu letak duduknya bulan Rajab. Dan kita sudah berada dalam bulan Rajab ini, termasuk bulan-bulan haram yang punya keistimewaannya untuk kita lipat gandakan amal kita insyaallah mudah-mudahan, dan banyak kita memohon ampun beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keberkatan bulan Rajab ini akan menyampaikan kita pada bulan Sya'ban dan seterusnya Ramadan insyaallah. Allahumma amin ya karim. Baik, pada kita sama sekali insyaallah kita bersenang al-arifin seperti yang kita maklumi, kitab yang telah diterang disusun oleh Imam Al-Ghazali dan Imam An-Nawawi alaihi rahmatullah wa ridwanuhu, wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi fiddarin amin. Dan kitab kita ini telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu kita oleh guru kita Syekhina Faqih Barak Ustaz Ahmad Zamzam, hafizahullah wa saddada khuta, wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi fiddarin amin. Kita masih lagi dalam bab yang berkaitan dengan perkataan-perkataan ataupun kata-kata hikmah yang diucapkan oleh para ulama dan wali-wali Allah as-salihin. Kata-kata hikmah yang diucapkan oleh para salihin, itu para ulama yang walaupun seperti mana kita sebut sebelum ini, walaupun ungkapan-ungkapan perkataan ini bukanlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi apa yang disebutkan itu adalah tidak lain daripada kandungan dan petunjuk hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun dia bukan hadis, tetapi ia sebahagian dari kata-kata hikmah yang Allah Subhanahu wa taala ilhamkan kepada para ulama dan para auliya as-salihin, teralir perkataan-perkataan ini di atas ungkapan lidah mereka berkat daripada jernih hati mereka dan kuat istiqamah ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan-perkataan ini adalah sangat baik untuk kita hayati dan dijadikan panduan dalam kehidupan kita insyaallah. Malam ini kita sambung pada pasal 137, yaitu pada ungkapan kata-kata yang ke-59. Pada muka surat 137 bagi yang ada kitab dengan cetakan Jawi. Yang Rumi barangkali nomor dia punya muka surat tu lari sikit, tapi tengok pada kata-kata hikmah yang ke-59. Seperti mana yang disebutkan di sini, qala al-musannif rahimahullah fi martaja lana syekhuna hadha hafizahullah wa saddada khuta wa nafa'ana Allah bi 'ulumihima wa 'ulumil ulama as-salihin al-atqiya fi ad-darain amin. Berkata Ali bin Nasr rahimahullah, aku melihat Khalil bin Ahmad rahimahullah ta'ala
rahimahullahu ta'ala, di dalam tidurku, lalu aku berkata dalam hatiku, aku tidak melihat seseorang yang lebih bijak daripadanya. Maka aku terus bertanya kepadanya, bagaimanakah Allah telah membalas segala amalanmu? Lalu Khalil rahimahullah ta'ala menjawab, bukankah engkau telah melihat keadaanku sekarang ini? Maka sebenarnya tidak ada sesuatu yang lebih berharga daripada perkataan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dan di dalam riwayat lain, Ali bin Nasr rahimahullah ta'ala berkata, aku bermimpi dengan As-Salih bin Ahmad. Lalu aku bertanya kepadanya, apa yang dibalas oleh Allah dengan amalan engkau? Salih menjawab, Allah telah mengampuni aku. Terus aku bertanya lagi, dengan sebab apa engkau mendapat pengampunan Allah itu? Salih menjawab, ialah dengan sebab perkataan la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lalu aku bertanya lagi, bagaimana engkau dapat ilmu engkau? Iaitulah ilmu al-arud dan ilmu kaidah syair Arab dan ilmu sastra Arab. Salih menjawab, aku dapati semuanya itu laksana arud yang terbaik. Ini sebahagian daripada mimpi yang dilihat oleh orang-orang saleh atau orang salihin. Walaupun mimpi ini bukan hujjah dan sandaran hukum, mimpi tidak boleh dijadikan dalil atau sandaran dalil, tidak boleh dijadikan sandaran dalil hukum. Tetapi mimpi yang baik yang Allah Ta'ala perlihatkan bagi orang-orang saleh, para salihin, para ulama, itu adalah sebahagian daripada al-bisyarah, sebahagian daripada kabar gembira ataupun kegembiraan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Bahkan mimpi yang baik ini adalah sebahagian daripada ciri-ciri ataupun serpihan kemuliaan kenabian yang Allah Subhanahu wa ta'ala masih lagi tinggal kepada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seperti mana kita dah sebut sebelum ini, walaupun mimpi itu bukan dalil, tetapi apa yang Allah perlihatkan dalam mimpi itu, kalau mimpi baik, ia mendatangkan ketenangan, mendatangkan keseronokan dan kegembiraan bagi orang yang Allah perlihatkan dari kebaikan dalam mimpinya, dan juga mendatangkan lapang dada. Seronok dan lapang dada ini kita panggil al-bisyarah, suatu kegembiraan yang Allah berikan kepada para salihin. Jadi ketika kita membaca hikmah para ulama dan meneliti sirah kehidupan para awliya, sebahagian daripada perkara yang mendatangkan tenang, istiqnas, bisyarah, mendatangkan tenang dan gembira dalam hati adalah apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala perlihatkan kepada mereka dalam mimpi. Jadi kita pada i'tiqad kita Ahlussunnah wal Jamaah, walaupun mimpi itu bukan sandaran hukum, tetapi ia sebahagian daripada perkara yang boleh dijadikan iktibar dalam kehidupan. Sahabat anak percaya atau percaya itu masing-masing. Tetapi mimpi yang baik, kita ingkar kepada mimpi tidaklah sama hukum macam kita ingkar kepada dalil atau kita ingkar kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi Rasulullah SAW. Tetapi orang yang menolak iktibar daripada mimpi yang baik, ini berarti orang yang jiwa kering dan tandus daripada rahmat. Orang yang jiwa itu penuh dengan rasa syubhat dan juga rasa zon yang tidak baik. Walaupun hal yang berkaitan dengan mimpi ini ada perkara yang tidak diperbesarkan oleh para ulama. Kalau mimpi ini, kalau mimpi baik pun tidak disunat atau tidak disuruh, tidak digalakkan kita untuk cerita sewenang-wenang kepada semua, melainkan kepada orang yang kita rasa dia itu boleh mengambil iktibar dan merasai kegembiraan seperti mana yang kita rasa. Mimpi baikkah, mimpi burukkah tidak digalakkan
untuk kita ceritakan secara keseluruhan atau kita share kepada semua. Karena kalau mimpi itu buruk, itu akan mendatangkan pandangan yang tidak baik, bahkan kadang-kadang mendatangkan celaan orang kepada kita. Kita mimpi hati elok, kita kata tu lah orang yang memang orang yang tak baik gini, itu akan mendatangkan duka cita dan hilang ketenangan dalam hidup. Kalau kita cerita mimpi baik, orang hak dengar tu tak baik, maka dia akan sindir kita, ataupun dia akan tukar balik cerita itu dengan cerita-cerita yang tidak baik. Kalau manusia ni sama ada di seronok melihat perkara yang tidak baik dilakukan kita, ataupun dihasad dengki melihat kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Kerana sesungguhnya setiap orang yang punya nikmat itu akan dihasad oleh orang yang berhasad dengki. Jadi mimpi ini bukan sesuatu yang kita nak cerita kepada semua. Tetapi apa yang dititipkan oleh para ulama dalam kitab yang dibacakan di hadapan penuntut itu tidak lain tidak bukan adalah untuk memberikan istiqnas, memberikan kelunakan kepada jiwa dan mengambil iktibar dari perjalanan hidup para ulama dan para awliya Allah salihin. Jadi orang mengatakan apa Ustaz banyak mimpi-mimpi dan ajak bagi orang hidup dalam keadaan di awang-awangan, semua cerita mimpi. Kita kata siapa-siapa yang berbohong dengan mimpinya itu bertanggungjawab di hadapan Allah. Tapi tak boleh kita nafikan mimpi. Mimpi yang baik ini sesuatu anugerah dari Allah. Cuma seperti kita katakan tadi, mimpi ini bukan sesuatu yang kita boleh jadikan tajuk cerita yang kita cerita kepada semua orang. Apatah lagi kalau kita jadikan sebagai bahan kita tulis dalam sosial, itu tidak digalakkan. Ataupun kita cerita di khalayak, itu tak digalakkan, kecuali pada keadaan tertentu. Contoh ada para ulama dalam ceramah menceritakan pengalaman mimpi bertemu dengan Rasulullah, itu untuk memberikan iktibar dan juga menceritakan tentang satu nikmat yang Allah berikan kepadanya. Dan orang-orang yang berada di hadapan itu adalah orang yang mendengar apa yang nak diceritakan. Jadi itu tidak mengapa, seperti mana dulu almarhum Tuan Guru dan Dr. Harudin rahmatullahi alaih Ridwan dalam satu majlis ketika mana diminta untuk menceritakan tentang pengalaman mimpi-mimpi beliau bertemu dengan Nabi sama dalam mimpi. Dalam ucapan itu beliau mengatakan kalau ada pilihan, dia memilih untuk beliau memilih untuk tidak menceritakan. Tetapi oleh kerana ada permintaan, ada masalah, ada program memberi dari Rasulullah SAW, ada program selawat, ramai-ramai dan sebagainya, ada masalah untuk diceritakan, maka itu terhindar dari syubhat-syubhat tadi, maka tidak apa-apa. Tapi secara prinsip asasnya, mimpi bukan untuk diceritakan sewenang-wenang. Lebih lagi takbir mimpi ataupun takbir mimpi pun tak boleh sewenang-wenang. Sebahagian daripada para ulama tidak suka untuk mentakbir mimpi. Bahkan ada ulama-ulama sekarang ini, ulama yang termulia, yang berpendapat sepatutnya tak ada rancangan lebih-lebih dalam TV. Rancangan takbir mimpi atau takbir mimpi itu adalah rancangan yang sangat bahaya. Kerana kalau sewenang-wenang seseorang itu takbir mimpi tanpa ilmu, berarti dia telah menyelami ilmu ghaib dan menyebabkan kadang-kadang lebih daripada sekarang yang sepatutnya, boleh bawa dia berdosa, boleh bawa dia berdusta, boleh bawa dia khianat pada ucapannya. Yang kita sebut ini bukan kita nak kaitkan dengan mana mesti sendiri tidak, tapi nak sebut pendapat. Para ulama tidak suka takbir mimpi dijadikan sebagai satu rancangan realiti yang didedahkan kepada manusia. Cukup mimpi sekadar bisa memberikan pengalaman gembira yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada orang yang Allah berikan dia untuk melihat dalam mimpinya, dan juga orang yang mendengar itu merasa tenang untuk dia mengambil iktibar. Maka orang-orang saleh itu diperlihatkan mimpi yang baik dalam hidup mereka. Maka pada malam ini kita baca tadi di kitab yang cerita
bagaimana Ali bin Nasr, ini semua para ulama dan para salihin, orang-orang saleh dan para alim, itu bermimpi melihat Khalil bin Ahmad, salah seorang dari para ulama bahasa Arab dan juga sastra Arab yang hebat, yang mengarang kitab Arab ini adalah disiplin untuk kita untuk dalam ilmu syar'i al-arud wal qafiyah. Bagaimana untuk kita menimbang perkataan ataupun baris bait dalam syair. Bayan yang bahasa Arab kalau bagaimana kita nak baca syair itu dengan wazan-wazannya, kenal dengan baharnya, kenal dengan tafsiratnya, kenal dengan qawafi di hujungnya. Jadi bukan ulama yang kecil yang menekuni bahasa Arab. Lalu Ali bin Nasr ketika melihat Syekh Khalil bin Ahmad alaihi rahmatullah dalam mimpi, lalu melihat dalam keadaan yang sangat indah, sangat tenang, lalu ditanya apa yang Allah berikan balasan kepada kamu, bagaimana keadaan kamu Syekh? Kata Khalil bin Ahmad dalam mimpi itu, engkau sendiri boleh tengok macam mana keadaan aku, Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan. Maksudnya bila kita tengok seseorang itu nampak dalam keadaan tenang, nampak dalam keadaan pakaian yang cantik, wajahnya berseri, itu sebahagian daripada tanda kebaikan, mudah-mudahan Allah berikan kepadanya. Lalu bila ditanya bagaimana keadaan kamu dan apa yang kamu dapat, kata Khalil bin Ahmad alaihi rahmatullah, engkau sudah tengok bagaimana keadaan aku pada hari. Lalu ditanya, apakah amalan yang engkau buat sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan kepada seumpama ini? Lalu disebutkan dalam mimpi itu antara amalan yang menjadikan aku mendapat bahagian ataupun mendapat balasan yang sebegini di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan perkataan yang diucapkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yaitu lafaz yang terhimpun padanya tasbih, ada padanya tahmid, ada padanya tahlil, ada padanya takbir. Subhanallah itu tasbih, walhamdulillah itu tahmid, wa la ilaha illallah itu tahlil, wa kalimat tauhid, Allahu akbar itu dikatakan takbir. Jadi tasbih, tahmid, takbir dan tahlil ini adalah antara zikir yang sangat baik. Bahkan kata sebagian para ulama, zikir inilah yang dimaksudkan dengan al-baqiyatus shalihat. Al-baqiyatus shalihat maknanya amalan yang kita buat di dunia ini berkekalan kebaikannya itu sehingga akhirat dan diberikan balasan yang baik di sisi Allah. Dalam Al-Quran, al-baqiyatus shalihat itu ditafsirkan dengan beberapa tafsiran. Ada yang mengatakan al-baqiyatus shalihat yang amal-amal saleh yang kita lakukan, tak kira sembahyang, baca Quran, bersedekah, ataupun kita menegakkan agama, semua kita panggil al-baqiyatus shalihat. Amalan-amalan yang baik yang berkekalan dan diberikan balasan nantinya di akhirat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ada juga para ulama mufassirin berdasarkan beberapa riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Nabi mengatakan yang dimaksudkan dengan al-baqiyatus shalihat itu ialah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tasbih, tahmid, tahlil dan takbir itu termasuk daripada al-baqiyatus shalihat. Bahkan semua makhluk di langit dan di bumi bertasbih memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila ditanya bagaimana keadaan kau, maka kata Khalil bin Ahmad rahimahullah, bukankah kau telah melihat keadaanku sekarang ini, maka sebenarnya tidak ada sesuatu yang lebih berharga daripada perkataan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maka semua amalan-amalan kebajikan kita yang kita lakukan itu tak lain daripada tasbih. Kenapa kita sujud pada Allah Subhanahu wa taala? Kerana Allah Subhanahu wa taala Tuhan sebenar-benarnya Tuhan, tak ada lain Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang maha suci daripada segala kekurangan.
Tuhan yang berhak disembah oleh segala makhluk. Al-ilahu haqqul ma'budu bihaq. Tuhan yang sebenar dan disembah dengan sebenarnya. Tak ada Tuhan lain daripada Allah. Kalau ada orang mengatakan bahwa ada lagi Tuhan selain daripada Allah, ada Tuhan. Tuhan bukan satu, Tuhan sebenarnya dua. Dalam Quran ada sebut ilahi. Dalam Quran juga ada sebut ayat mengatakan afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Adakah kau melihat bagaimana seseorang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Jadi nafsu juga Tuhan. Cuma Allah tak bagi kita bertuhankan nafsu. Allah suruh kita sembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi tetap Tuhan ada dua. Ada orang berpandangan dan bercakap dengan laras bahasa yang serupa itu. Kalau dia bercakap dengan i'tiqad kata memang Tuhan ada dua, itu adalah i'tiqad atau akidah syirik, al-isyrak. Walaupun dia situ gempak ketika mana satu video kuliah yang dibayarkan dalam laman sosial, bagaimana ada seorang ustaz dia mengatakan Tuhan ini ada dua. Kalau kita mengaji begitu paham bahasa Al-Quran, Tuhan bukan satu Tuhan, Tuhan ada dua. Lalu antara ayat yang dibacakan ayat itulah Allah sendiri mengatakan afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah sendiri mengatakan nafsu itu Tuhan. Ini adalah sebahagian daripada kesesatan dan kegelinciran dalam memahami Al-Quran. Sebab itu menekuni hanya pada bahasa, menekuni ilmu bahasa semata-mata, itu tidak boleh memahami Al-Quran. Bahkan orang Arab yang mereka itu adalah buah, ada perkara-perkara tertentu yang mereka sendiri pun tidak paham. Ada ayat yang dipahami karena Al-Quran itu bahasa Arab. Tetapi ada tuntutan dalam Al-Quran itu diperjelaskan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau ada orang yang mengatakan dia pakar bahasa dan dia boleh tafsirkan Al-Quran hanya dengan bahasa, ini adalah satu perkara yang sangat bahaya. A'udzu billahi samil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma syaa Allah la yasuqu khairan illa Allah. Bismillah ma syaa Allah la yasuqu su'a illa Allah. Bismillah ma syaa Allah ma kana min ni'matin min Allah. Bismillah ma syaa Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillah wa la isti'anata illa bih. Walhamdulillah wa la sanaa'a illa 'alayh. Wassalatu wassalamu 'ala rahmatillahi lil 'alamin. ومثل ختام سائر الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ونقول اللهم أجرنا من النار ونقول اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا واهدنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى واخبرنا ولهذه الأمة المحمدية الخيرة خير حيث كانوا وأينما كانوا فإنك تقدر ونحن لا نقدر وإنك على كل شيء قدير. فأنت تعلم ونحن لا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. اللهم اجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. بشرنا بإحسانك في الدنيا يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. واغفر لنا بنورك يوم القيامة يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وارزقنا بعفوك يوم نشور شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصل اللهم يا ربنا صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد واغشه اللهم بنورك كما غشيته سحابة التجليات فنظر إلى وجهك الكريم وبحقيقة الحقائق كلم مولاه العظيم الذي أعاده من كل سوء. اللهم فرج كربنا كما وعدت أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء وعلى آله وصحبه.
Allahumma amin ya karim. Alhamdulillah, pertama syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan limpahan hidayah dan taufik daripada Allah. Maka pada malam ini dari sekali Allah Subhanahu wa taala berikan kesempatan kepada kita untuk berada dalam majlis ini. Mudah-mudahan semua kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dilimpahi dan dicurahi dengan rahmat, ketenangan, keredaan dan mendapat doa daripada para malaikat insyaallah. Mudah-mudahan berkat kita berada dalam majlis yang seumpama ini akan bertambah kelezatan kita dan bertambah keyakinan kita dalam melakukan serta melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan dan terus berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hidupkan kita sebagai orang Islam, nanti kita sebagai Muslim, dibangkitkan nanti di akhirat untuk dihibur di masyarakat, dihadapkan di hadapan Allah juga sebagai seorang Muslim yang Allah Subhanahu wa taala terima segala amalan kita dan disempurnakan segala kekurangan kita dalam melakukan amal taat yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita laksanakannya. Mudah-mudahan keberkatan itu akan sentiasa bertambah dalam kehidupan kita insyaallah. Lebih lagi kita sudah berada pada bulan Rajab dan tidak berapa lama lagi insyaallah kita akan bertemu dengan Ramadan. Maka seperti mana menjadi kebiasaan salafus salihin, para salaf itu sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bila menjelang atau menjelang bulan Rajab. Mereka berdoa kepada Allah, Allahumma barik lana fi Rajabin wa balighna Sya'bana wa Ramadan. Yaitu mudah-mudahan semua kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bulan Rajab ini dan diberikan kesempatan untuk kita sampai bertemu dengan bulan Sya'ban seterusnya Ramadan untuk kita dapat peluang kebaikan yang berlipat kali ganda yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Rajab termasuk daripada bulan yang ada keistimewaan yang tersendiri. Ada peristiwa-peristiwa besar yang berlaku dalam bulan Rajab, antara Al-Isra wal Mi'raj. Dan bulan Rajab ini termasuk daripada bulan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Yaitu jumlah bulan dalam jumlah bulan, kekayaan bulan yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan itu, Allah tentukan itu 12 bulan. 4 bulan daripada 12 bulan dalam setahun itu adalah bulan-bulan haram, dan bulan-bulan haram ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis kita, salasatul mutawaliyatun, Dzulqa'dah, Dzulhijjah wal Muharram wa Rajab Mudhar allati baina Jumadain wa Sya'ban. 4 bulan haram itu pertama 3 bulan yang berturut-turut, itu bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan juga bulan Muharram. Dan 1 bulan lagi yaitu Rajab, bulan Rajab Mudhar allati baina Jumadain wa Sya'ban. Itu bulan Rajab ini duduk di antara Jumadil Ula dan juga Jumadil Akhir. Itu kita bagi Jumadil Awal dan Jumadil Akhir wa Sya'ban dan juga bulan Sya'ban. Jadi di antara 2 Jumadil Ula dan Akhir dan juga Sya'ban itu letak duduknya bulan Rajab. Dan kita sudah berada di bulan Rajab ini, termasuk bulan-bulan haram yang punya keistimewaannya untuk kita lipat gandakan amal kita insyaallah, mudah-mudahan. Dan banyak kita bermohon ampun beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keberkatan bulan Rajab ini akan menyampaikan kita pada bulan Sya'ban dan seterusnya Ramadan insyaallah. Allahumma amin ya karim. Baik, kita sama sekali insyaallah kita bersama al-arifin. Seperti yang kita maklumi, kitab yang telah pun dikerang disusun oleh Imam Al-Jalil dan Imam An-Nawawi alaihi rahmatullah wa ridwanuhu wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi fitnarihi amin. Dan kitab kita ini telah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu kita oleh guru kita Syekhina Faqih Barak Ustaz Ahmad Zamzam, hafizahullah wa saddada al-fuqah wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi wa bi fitnarihi amin. Kita masih lagi dalam bab yang berkaitan dengan perkataan-perkataan ataupun kata-kata hikmah
yang diucapkan oleh para ulama dan wali-wali Allah as-salihin. Kata-kata hikmat yang diucapkan oleh para salihin itu para ulama yang walaupun seperti mana kita sebut sebelum ini, walaupun ungkapan-ungkapan perkataan ini bukanlah hadis Nabi SAW, tetapi apa yang disebutkan itu adalah tidak lain daripada kandungan dan petunjuk hadis baginda Rasulullah SAW. Jadi walaupun dia bukan hadis, tetapi dia sebahagian dari kata-kata hikmat yang Allah Subhanahu wa taala ilhamkan kepada para ulama dan para auliya as-salihin. Terakhir perkataan ini di atas ungkapan lidah mereka berkat daripada jernih hati mereka dan kuat istiqamah ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan-perkataan ini adalah sangat baik untuk kita hayati dan dijadikan panduan dalam kehidupan kita insyaallah. Malam ini kita sambung pada pasal 137, yaitu pada ungkapan kata-kata yang ke-59. Pada muka surat 137 bagi yang ada kitab mencetakkan jauhi yang bumi barangkali nomor dia punya muka surat itu lari sedikit, tapi tengok pada kata-kata hikmah yang ke-59 seperti mana yang disebutkan di sini. Qala al-musannif rahimahullah fi martajana syekhuna hadza hafizahullah wa saddada khutah wa nafa'ana Allah bi'ulumihima wa 'ulumil ulama as-salihin al-atqiya fi ad-darain amin. Berkata Ali bin Nasr rahimahullah, aku melihat Khalil bin Ahmad rahimahullah ta'ala di dalam tidurku, lalu aku berkata dalam hatiku, aku tidak melihat seseorang yang lebih bijak daripadanya. Maka aku pun terus bertanya kepadanya, bagaimanakah Allah telah membalas segala amalanmu? Lalu Khalil rahimahullah ta'ala menjawab, bukankah engkau telah melihat keadaanku sekarang ini? Maka sebenarnya tidak ada sesuatu yang lebih berharga daripada perkataan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Dan di dalam riwayat lain, Ali bin Nasr rahimahullah ta'ala berkata, aku bermimpi dengan As-Salih bin Ahmad, lalu aku bertanya kepadanya, apa yang dibalas oleh Allah dengan amalan engkau? Khalil menjawab, Allah telah mengampuni aku. Terus aku bertanya lagi, dengan sebab apa engkau mendapat pengampunan Allah itu? Khalil menjawab, ialah dengan sebab perkataan la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lalu aku bertanya lagi, bagaimana engkau dapat ilmu engkau? Iaitulah ilmu al-aruf dan ilmu kaidah syair Arab dan ilmu sastra Arab. Khalil menjawab, aku dapati semuanya itu laksana aruf yang terbaik. Ini sebahagian daripada mimpi yang dilihat oleh orang-orang saleh ataupun para salihin. Walaupun mimpi ini bukan hujah dan sandaran hukum, mimpi tidak boleh dijadikan dalil ataupun sandaran dalil, tidak boleh dijadikan sandaran dalil dan hukum. Tetapi mimpi yang baik yang Allah Ta'ala perlihatkan bagi orang-orang saleh, para salihin, para ulama, itu adalah sebahagian daripada al-bisyarah, sebahagian daripada kabar gembira ataupun kegembiraan yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Bahkan mimpi yang baik ini adalah sebahagian daripada ciri-ciri ataupun serpihan kemuliaan kenabian yang Allah Subhanahu wa taala masih lagi tinggal kepada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seperti mana kita dah sebut sebelum ini, walaupun mimpi itu bukan dalil, tetapi apa yang Allah perlihatkan dalam mimpi itu, kalau mimpi baik, ia mendatangkan ketenangan, mendatangkan keseronokan dan kegembiraan bagi orang yang Allah perlihatkan dari kebaikan dalam mimpinya, dan juga mendatangkan lapang dada, seronok dan lapang dada dalam hidup kita.
kita panggil al-bisyarah, suatu kegembiraan yang Allah berikan kepada para salih. Jadi kita ketika kita membaca hikmah para ulama dan meneliti sirah kehidupan para awliya, sebahagian daripada perkara yang mendatangkan tenang, istiqnas, bisyarah, mendatangkan tenang dan gembira dalam hati adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada mereka dalam hati. Jadi kita pada i'tiqad kita ahli sunnah wal jamaah, walaupun mimpi itu bukan secara hukum, tetapi ia sebahagian daripada perkara yang boleh dijadikan iktibar dalam kehidupan. Sahabat anak percaya atau percaya itu masing-masing. Tetapi mimpi yang baik, kita ingkar kepada mimpi tidaklah sama hukum macam kita ingkar kepada dalil atau kita ingkar kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi Rasulullah SAW. Tetapi orang yang menolak iktibar daripada mimpi yang baik, ini berarti orang yang jiwanya kering dan tandus daripada rahmat. Orang yang jiwanya itu penuh dengan rasa syubhat dan juga rasa zon yang tidak baik. Walaupun hal yang berkaitan dengan mimpi ini ada perkara yang tidak diperbesarkan oleh para ulama. Kalau mimpi ini, kalau mimpi baik pun tidak disunatkan atau tidak disuruh, tidak digalakkan kita untuk cerita sewenang-wenang kepada semua, melainkan kepada orang yang kita rasa dia itu boleh mengambil iktibar dan merasai kegembiraan seperti mana yang kita rasa. Mimpi baikkah, mimpi burukkah tidak digalakkan untuk kita ceritakan secara keseluruhan atau kita ceritakan kepada semua. Kerana kalau mimpi itu buruk, itu akan mendatangkan pandangan yang tidak baik, bahkan kadang-kadang mendatangkan celaan orang kepada kita. Kita mimpi tak elok, kita kata tu orang yang memang hanya orang yang tak baik gini, itu akan mendatangkan duka cita dan hilang ketenangan dalam hidup. Kalau kita cerita mimpi baik, orang tak dengar tu tak baik, maka dia akan sindir kita ataupun dia akan tukar balik cerita itu dengan cerita-cerita yang tidak baik. Kalau manusia ni sama ada dia seronok melihat perkara yang tidak baik dilakukan kita, ataupun dia hasad dengki melihat kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsur. Kerana sesungguhnya setiap orang yang punya nikmat itu akan dihasad oleh orang yang berhasad dengki. Jadi mimpi ini bukan sesuatu yang kita nak cerita kepada semua. Tetapi apa yang dititipkan oleh para ulama dalam kitab yang dibacakan di hadapan penuntut itu tidak ada dan tidak bukan adalah untuk memberikan istiqnas, memberikan kelunakan kepada jiwa dan mengambil iktibar dari perjalanan hidup para ulama dan para awliya ila salihin. Jadi orang mengatakan apa Ustaz banyak mimpi-mimpi dan ada bagi orang hidup dalam keadaan di awang-awangan semua cerita mimpi. Kita kata siapa-siapa yang berbohong dengan mimpinya itu bertanggungjawab di hadapan Allah. Tapi tak boleh kita nafikan mimpi yang baik ini sesuatu anugerah daripada Allah. Cuma seperti kita katakan tadi, mimpi ini bukan sesuatu yang kita boleh jadikan tajuk cerita yang kita cerita kepada semua orang. Apatah lagi kalau kita jadikan sebagai bahan kita tulis dalam sosial, itu tidak digalakkan. Ataupun kita cerita di khalayak, itu tak digalakkan, kecuali pada keadaan tertentu. Contoh ada para ulama dalam ceramah menceritakan pengalaman mimpi bertemu dengan Rasulullah itu untuk memberikan iktibar dan juga menceritakan tentang satu nikmat yang Allah berikan kepadanya. Dan orang-orang yang berada di hadapan itu adalah orang yang mendengar apa yang nak diceritakan. Jadi itu tidak mengapa, seperti mana dulu almarhum Tuan Guru Datuk Dr. Harudin rahmatullahi alaih Ridwan dalam satu majlis ketika mana diminta untuk menceritakan tentang pengalaman mimpi-mimpi beliau bertemu dengan Nabi sama dalam mimpi. Dalam ucapan itu beliau mengatakan kalau ada pilihan, dia memilih untuk beliau memilih untuk tidak menceritakan.
Tetapi oleh karena ada permintaan, ada munasabah, ada program Maulid dari Rasulullah SAW, ada program selawat ramai-ramai dan sebagainya, ada munasabah untuk diceritakan, maka itu terhindar dari syubhat-syubhat tadi, maka tidak apa-apa. Tapi secara prinsip asasnya, mimpi bukan untuk diceritakan sewenang-wenang. Lebih lagi takbir mimpi ataupun takbir mimpi pun tak boleh sewenang-wenang. Sebahagian daripada para ulama tidak suka untuk mentakbir mimpi. Bahkan ada ulama-ulama sekarang ini, ulama yang kemudian yang berpendapat sepatutnya tak ada rancangan lebih-lebih di dalam TV. Rancangan takbir mimpi atau takbir mimpi itu adalah rancangan yang sangat bahaya. Kerana kalau sewenang-wenang seseorang itu takbir mimpi tanpa ilmu, berarti dia telah menyelami ilmu gaib dan menyebabkan kadang-kadang lebih daripada sekarang yang sepatutnya, boleh bawa dia berdosa, boleh bawa dia berdusta, boleh bawa dia khianat pada ucapannya. Yang kita sebut ini bukan kita nak kaitkan dengan mana mesti sendiri tidak, tapi nak sebut pendapat. Para ulama tidak suka takbir mimpi dijadikan sebagai satu rancangan realiti yang didedahkan kepada manusia. Cukup mimpi sekadar bisa memberikan pengalaman gembira yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada orang yang Allah berikan dia untuk melihat dalam mimpinya, dan juga orang yang mendengar itu merasa tenang untuk dia mengambil kita. Maka orang-orang saleh itu diperlihatkan mimpi yang dalam hidup mereka. Maka pada malam ini kita baca tadi ringkasnya contoh bagaimana Ali bin Nasr, ini semua para ulama dan para salihin, orang-orang saleh dan para alim itu bermimpi melihat Khalid bin Ahmad, salah seorang dari ulama bahasa Arab dan juga saudara Arab yang hebat, yang mengarang kitab Arab ini adalah disiplin untuk kita untuk dalam ilmu syair al-arud wal qafiyah. Bagaimana untuk kita menyimpang perkataan ataupun baris bait dalam syair. Bayan yang bahasa Arab kalau bagaimana kita nak baca syair itu dengan wazan-wazannya, kena dengan baharnya, kena dengan takfi'atnya, kena dengan qawafi di hujungnya. Jadi bukan ulama yang kecil yang menekuni bahasa Arab. Lalu Ali bin Nasr ketika melihat Syekh Khalid bin Ahmad alaihi rahmatullah dalam mimpi, lalu melihat dalam keadaan yang sangat tenang, lalu ditanya apa yang Allah berikan balasan kepada kamu, bagaimana keadaan kamu wahai Syekh. Kata Khalid bin Ahmad dalam mimpi itu, engkau sudah boleh tengok macam mana keadaan aku, Allah Subhanahu wa taala berikan kebaikan. Maksudnya bila kita tengok seseorang itu nampak dalam keadaan tenang, nampak dalam keadaan pakaian yang cantik, wajahnya berseri, itu sebahagian daripada kebaikan, mudah-mudahan Allah berikan kepadanya. Lalu bila ditanya bagaimana keadaan kamu dan apa yang kamu dapat, kata Khalid bin Ahmad alaihi rahmatullah, engkau sudah tengok bagaimana keadaan aku pada ini. Lalu ditanya, apakah amalan yang engkau buat sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan kepadamu seumpama ini. Lalu disebutkan dalam mimpi itu antara amalan yang menjadikan aku mendapat bahagian ataupun mendapat balasan yang sebegini di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan perkataan yang diucapkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Yaitu lafaz yang terhimpun padanya tasbih, ada padanya tahmid, ada padanya tahlil, ada padanya takbir. Subhanallah itu tasbih, walhamdulillah itu tahmid, wa la ilaha illallah itu tahlil, wa kalimat tauhid, Allahu akbar itu dikatakan takbir. Jadi tasbih, tahmid, takbir dan tahlil ini adalah antara zikir yang sangat baik. Bahkan kata sebagian para ulama, zikir inilah
yang dimaksudkan dengan al-baqiyatus shalihat. Al-baqiyatus shalihat maknanya amalan yang kita buat di dunia ini berkekalan kebaikannya itu sehingga akhirat dan diberikan balasan yang baik di sisi Allah. Dalam Al-Quran, al-baqiyatus shalihat itu ditafsirkan dengan beberapa tafsiran. Ada yang mengatakan al-baqiyatus shalihat yang amal-amal saleh yang kita lakukan, tak kira sembahyang, bersyukuran, bersedekah, ataupun kita menegakkan agama, semua kita bagi al-baqiyatus shalihat, amalan-amalan yang baik yang berkekalan dan diberikan balasan nantinya di akhirat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ada juga para ulama mufassirin berdasarkan beberapa riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Nabi mengatakan yang dimaksudkan dengan al-baqiyatus shalihat itu ialah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tasbih, tahmid, tahlil dan takbir itu termasuk daripada al-baqiyatus shalihat. Bahkan semua makhluk di langit dan di bumi bertasbih memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila ditanya bagaimana keadaan kau, maka kata Khalil bin Ahmad rahimahullah, bukankah kau telah melihat keadaanku sekarang ini, maka sebenarnya tidak ada sesuatu yang lebih berharga daripada perkataan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maka semua amalan-amalan kebajikan